Assalamualaikum hai Jamal MA di sini. Terima kasih kerana sentiasa memberikan sokongan kepada channel ini. Sokongan anda amatlah dihargai bagi mereka yang sudi berkomentar dan memberikan feedback yang menarik. Anda memang terbaik. Adakah anda sukakan kelajuan? Jika ya, tonton video ini sampai habis dan jangan lupa subscribe channel Jamal MA. Ramai pemandu amat gemarkan kelajuan. Ya, semestinya. Kelajuan sangat menyeronokkan, terutamanya kepada pemandu muda atau abah-abah yang masih berjiwa muda. Kelajuan amat dekat dengan hal-hal pengubahsuaian enjin, terutama dari segi pembakaran dan tidak lupa juga sukatan-sukatan yang melibatkan bahagian mekanikal tertentu. Sebelum anda mula berhajat untuk memandu laju, suai kenderaan untuk menambah kuasa enjin dan kelajuan kereta anda perlu mengetahui dahulu tentang ini. Ya, brek kereta anda. Umumnya, setiap kereta yang dikilangkan dilengkapi dengan brek cakra pada roda hadapan atau kedua-dua bahagian depan dan belakang menggunakan brek cakra. Pada gaya pemanduan biasa, sistem brek yang dibekalkan oleh kilang pembuat sudah sangat baik. Tetapi, untuk gaya pemanduan yang agak ekstrim, sistem brek ini agak kurang membantu. Pada dasarnya, dalam satu set brake di roda kendaraan terdapat beberapa bahagian yang penting. Pertama, brake caliper. Bahagian ini tempat menggantung pad brake iaitu sepasang alas yang akan menghimpit disc brake atau rotor iaitu cakra brake yang disambung secara mekanikal dengan arm. Bahagian ini juga adalah di mana tekanan hidrolik yang diterima dari pedal brake disimpan dan tekanan tersebut digunakan untuk menggerakkan omboh di dalam caliper. Seperti yang disebutkan tadi, bahagian ini akan menghimpit cakra brake di kiri dan kanan cakra apabila ombo atau caliper piston menolak alas ini. Hukum fizik menerangkan jika terdapat geseran, Kelajuan pergerakan suatu bahan akan berkurangan maka himpitan alas brek ini akan memberikan daya geseran dan akan memperlahankan putaran cakera seterusnya memperlahankan kenderaan sehingga kereta anda akan berhenti sepenuhnya pada suatu daya tekanan brek berbanding nisbah kelajuan kereta. Brake caliper yang dibekalkan oleh pengeluar biasanya mempunyai satu bahagian aktif iaitu di sebelah dalam dan satu bahagian pasif iaitu di sebelah luar. Jika anda bergerak laju, kemudian menekan brek dengan agak kuat, getaran pada roda boleh dirasai dan mungkin menyebabkan getaran pada seluruh bahagian kenderaan atau getaran dihantar ke roda steering lalu kita merasa getarannya. Getaran ini disebabkan tekanan yang diterima oleh cakera brek atau disc brek atau roto adalah tidak sekata kerana hanya bahagian aktif sahaja yang memberikan tekanan dan hanya sebelah bahagian rotor sahaja yang menerima tekanan dan inilah yang mengakibatkan roda bergetar hal ini boleh menghilangkan keseimbangan pemanduan sistem brek ini dipanggil single pot brake antara lain kekurangan brek ini ialah ianya tidak begitu membantu semasa anda menuruni bukit disebabkan cengkaman yang kurang baik plus brake anda akan mudah haus kerana suhu yang melampau dan ini akan mengurangkan daya geseran serta boleh mengakibatkan nyawa anda dalam bahaya untuk mengatasi masalah ini anda perlu menaik taraf brake anda dengan menggunakan sekurang-kurangnya 4 pot brake caliper bermaksud ada 4 piston caliper 2 di bahagian kiri dan 2 lagi di bahagian kanan dan kedua belahnya adalah bahagian aktif disebabkan kedua-duanya adalah bahagian aktif. Alas brake atau brake pad dapat menghimpit roto atau disc brake di kiri dan kanan. Roto juga menerima tekanan dengan sekata kiri dan kanan. Oleh itu, anda boleh merasa keselesaan sewaktu membrek dengan agak kuat. Selain itu, disebabkan fopot brake calipers ini mempunyai empat piston atau omboh, maka daya tekanan yang dihantar kerotok adalah sangat baik dan memberi lebih cengkaman. Jangka hayat alas brek anda juga semakin bertambah. Bukan itu sahaja, roto atau cakra brek juga perlu diperhatikan. Sebaiknya anda juga menaik taraf roto atau cakra brek anda kerana roto yang dibekalkan oleh pihak pengeluar hanya satu lapis tiada pengaliran udara yang baik dan semestinya tidak mempunyai ciri penyejukan dan pelindungan haba yang berkesan. Berbanding dengan roto yang lebih berprestasi, di bahagian tengahnya terdapat laluan udara dan ada yang ditebuk lubang di permukaan roto. Ini akan memberikan laluan pelepasan haba, memberikan peluang untuk roto anda menyejuk semasa berkendali. Seterusnya, menjamin kecekapan brek anda dan yang paling penting, keselamatan anda juga agak terjamin. Akhir sekali, Naik taraf juga host brake anda. Gunakan host atau tip yang lebih berprestasi agar ianya mampu menahan lebih tekanan dan tidak mudah bocor atau tukarkan yang lama dengan yang baru. Bimbang berlaku kebocoran semasa membreak. Info ini tidak berakhir di sini. Insya-Allah pada video yang akan datang kita akan membahaskan hal lain berkaitan memandu laju. Satu peringatan penting ialah sentiasalah memandu dalam keadaan selamat. Semoga berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa subscribe channel Jamal MA agar tidak ketinggalan dengan video yang akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.